34 seconds and Putra Guru in fourth place with a time of 9 minutes and 7 seconds. So congratulations to Udaktu for getting this trophy from for Piala NTCP. Bawa dah nak acap tengah mete dengan lamu pak. Dan selepas ini kita akan sama-sama saksikan aksi untuk perahu balok tujuh pekayuh lelaki akhir. Selepas ini di mana 12 buah perahu balok yang akan berletak untuk acara akhir pada sebuah pagi ini. Dan antaranya adalah DBKU Pantai Damai GP Bin Laden 25 gunakan plat nombor 3 di